Maka syarat yang pertama, tidak menyakiti mayat. Maksudnya jangan ngasar, tolak gitu. Kalau sedikit kasar, makruh. Kalau dia hidup lagi sakit, haram. Kerana haram menyakiti orang yang saat hidup, begitu juga haram menyakiti orang yang telah mati. Sebab tu derma organ lepas mati haram dan bid'ah. Faham? Yang boleh derma organ sebelum mati dengan syarat-syarat yang ditetapkan oleh ulama. Ini ada dah fatwa boleh derma lepas kita mati. Nak, jangan dermalah pasal sakit kita. Nabi kata mayat itu tidak boleh dipatahkan tulangnya. Nah, maknanya sakit dia. Dah kalau derma organ kau, pakai belah perut ah, belah tu belah sini, habisnya korek barang dalam. Nah, hak tukang belah dak sakit. Kita merasa sakit. Dahlah sakit keluar roh lagi. Sakit orang belah perut pula. Maka jak usah terbang lah. Nah, kerana ramanya ulama-ulama yang warak, mereka cenderung pada pendapat haram. Bila kita mati, maka semua tubuh badan kita milik Allah Subhanahu Wa Taala, tak boleh buat pandai-pandai dah. Maka gitulah, bila kita tutup mata ngasar siapa sakit, kalau dia hidup lagi haram, maka tak bolehlah hak lebih daripada itu. Belah-belah mayat tu haram belaka. Nak belah tak mau belah, hal lain tolong khabar hukum. Nak? Kita khabar hukum haram, dia nak derma juga. Mampuhmu lah. Tolong khabar. Nah? Bukan kita boleh paksa orang lain. Nak? Tak boleh paksa.